Nehemia. Nehemia bab 1. Nehemia anak Hakhalia meriwayatkan, pada bulan Kisleu tahun ke-20, ketika aku berada di kubu kota Susan, datanglah Hanani, salah seorang saudaraku, bersama-sama beberapa orang dari Yehuda. Aku bertanya kepada mereka tentang orang Yahudi yang berjaya bolos, yang terselamat setelah pembuangan mereka, dan tentang Yerusalem. Kata mereka kepadaku, Saki bagi orang yang masih tinggal di wilayah sana, yang terselamat setelah pembuangan, berada dalam kesusahan besar dan dalam keadaan tercela. Apatah lagi, tembok Yerusalem telah dirobohkan dan pintu-pintu gerbangnya musnah dijilat api. sebaik sahaja mendengar perkataan itu, duduklah aku, lantas menangis dan berkabung selama beberapa hari. Aku berpuasa dan berdoa di hadapan Allah semesta langit. Kataku, Ya Tuhan, Allah semesta langit, Allah yang besar dan teramat hebat, yang berpegang teguh pada perjanjiannya, serta kasih abadinya terhadap orang yang mencintainya dan menuruti segala perintahnya. Semoga telingamu mendengar dan matamu terbuka untuk mendengar doa hamba-Mu yang sekarang kupanjatkan di hadapan-Mu, siang dan malam bagi orang Israel, para hamba-Mu. Aku mengaku bahwa kami, orang Israel, termasuk aku dan seisi keluargaku, telah berdosa terhadap Engkau. Teramat fasik kelakuan kami terhadap Engkau, dan kami tidak berpegang teguh pada segala perintah, segala ketetapan, dan segala peraturan yang telah Kau sampaikan melalui hamba-Mu, yaitu Musa. Ingatlah firman yang telah Kau perintahkan kepada Musa hamba-Mu. Jika kamu berbuat mungkar, maka aku akan menyelerakan kamu antara bangsa lain. Tetapi jika kamu kembali kepadaku dan berpegang teguh pada segala perintahku serta melakukannya, maka sekalipun orangmu yang terbuang ada di hujung langit, aku akan mengumpulkan mereka dari sana dan membawa mereka ke tempat yang telah kupilih untuk membuat namaku bersemayam di sana. Mereka ini ialah para hamba-Mu dan umat-Mu yang telah Kau tebus dengan kuasa-Mu yang besar dan dengan kekuatan-Mu. Ya Tuhan, semoga telinga-Mu mendengar doa hamba-Mu ini dan doa para hamba-Mu yang rela menghormati nama-Mu. Berikanlah kejayaan kepada hamba-Mu hari ini, dan kurniakanlah belas ihsan kepadanya di hadapan orang ini. pada waktu itu, aku menjadi juru rasa santapan raja. Nehemia bab 2. Maka pada bulan Nisan dalam tahun ke-20 pemerintahan Raja Artasasta, aku mengangkat air anggur yang tersaji di hadapan baginda dan menyampaikannya kepada raja. Belum pernah aku kelihatan murung di hadapan baginda, sehingga raja berkata kepadaku, Mengapakah murung mukamu, padahal engkau tidak sakit? Tentulah engkau sedang bersusah hati. aku pun menjadi sangat takut. Kataku kepada raja, Hidup raja selama-lamanya. Bagaimanakah muka hamba tidak murung, sedangkan kota tempat pemakaman nenek moyang hamba telah rosak dan pintu-pintu gerbangnya hangus dijilat api. tanya raja kepadaku. Apakah yang ingin kamu minta? Aku berdoa kepada Allah semesta langit, lalu berkata kepada raja, Jika baik menurut raja, dan jika tuanku berkenan kepada hamba-Mu ini, utuslah hamba ke tanah Yehuda, ke kota tempat pemakaman nenek moyang hamba, supaya hamba dapat membina semula kota itu. tanya raja kepadaku, sementara permaisuri duduk di samping baginda. Berapa lamakah perjalananmu nanti? Dan bilakah engkau kembali? Raja berkenan mengutus aku, maka aku pun menyampaikan suatu tempo tertentu kepadanya. Aku berkata kepada raja, Jika baik menurut raja,
berilah hamba surat pengantar bagi para pembesar di seberang sungai Efrat, supaya mereka mengizinkan hamba melalui kawasan mereka, sehingga hamba tiba di tanah Yehuda. Juga sepucuk surat untuk Asaf, pengawas hutan raja, supaya dia memberi hamba kayu untuk membuat segala galang bagi pintu-pintu gerbang puri bait suci, bagi tembok kota, dan bagi rumah yang akan hamba diami. Raja mengabulkan permintaanku, kerana tangan Allahku yang baik menaungi aku. Sesampainya aku di seberang sungai Efrat, surat-surat pengantar daripada raja kuserahkan kepada para pembesar. Selain itu, raja pun telah menyuruh para panglima tentera dan pasukan berkuda menyertai aku. Ketika hal itu didengar oleh Sanbalat, orang Horon, dan Tobia, seorang pegawai bangsa Amon, bahwa ada orang yang datang untuk mengusahakan agar orang Israel beroleh kesejahteraan, mereka sangat tidak suka. Kemudian, sampailah aku di Yerusalem, lalu berada di situ selama 3 hari. Setelah itu, aku bangun malam-malam dengan beberapa orang. Aku tidak memberitahu seorang pun rancangan apa yang ditaruh Allahku dalam hatiku untuk Yerusalem. Hewan yang ada padaku hanyalah hewan yang kutunggangi itu. Pada waktu malam, aku keluar melalui pintu gerbang lembah, ke arah air pancut naga, dan ke pintu gerbang sampah. Aku memeriksa tembok-tembok Yerusalem yang roboh, serta pintu-pintu gerbangnya yang hangus dijilat api. Lalu aku berjalan terus ke pintu gerbang air pancut dan ke kolam raja. Tetapi ruang laluannya tidak cukup bagi hewan tungganganku. Jadi, pada malam itu, naiklah aku dari lembah untuk memeriksa tembok itu. Kemudian aku kembali lagi, masuk melalui pintu gerbang lembah, lalu pulang. Para pegawai tidak tahu kemana aku pergi atau apa yang telah kulakukan. Sampai masa itu, aku belum menguar-uarkan tugas itu kepada orang Yahudi, baik kepada imam, maupun kepada bangsawan, pegawai, dan kalangan selebihnya yang kelak melaksanakan pekerjaan itu. Aku berkata kepada mereka, Kamu lihat kesusahan yang kita alami? Bagaimana Yerusalem rosak dan pintu-pintu gerbangnya hangus dijilat api. Mari kita bina semula tembok Yerusalem, supaya kita tidak lagi menjadi bahan cacian. Kemudiannya, aku menceritakan kepada mereka bagaimana tangan Allahku yang baik menaungi aku dan juga hal yang dikatakan raja kepadaku. Mereka pun menyahut, Marilah kita bangkit dan siap untuk membina semula. lalu mereka menyediakan diri demi mencurahkan tenaga untuk pekerjaan yang baik itu. Tetapi ketika Sanbalat, orang Horon, juga Tobia, orang Amon, si pegawai itu, dan orang Arab itu, yaitu Geshem, mendengar hal itu, mereka mengolok-olokkan dan menghina kami. Kata mereka, Apakah yang kamu lakukan itu? Adakah kamu mahu memberontak menentang raja? aku menjawab mereka dengan berkata, Allah semesta langit, Dialah yang akan membuat kami berhasil. Kami, para hambanya, akan bangkit dan siap untuk membina semula. Tetapi kamu tidak mempunyai bahagian, atau hak, atau sesuatu pun yang akan membuat kamu diingat di Yerusalem. Nehemia bab 3. Imam besar Eliasib bersama dengan saudara-saudaranya, para imam, segera membina semula pintu gerbang domba. Mereka menyucikannya dan memasang pintu-pintunya sampai sejauh menara Mea dan menara Hananel. Di sebelah mereka orang Yeriko membina, dan di sebelah orang Yeriko Zakur anak Imri membina. Pintu gerbang ikan dibina oleh Bani Sena'a. Mereka meletakkan galang-galangnya dan memasang pintu-pintunya serta pengancing-pengancing dan palang-palangnya. Di sebelah mereka,
Meremot anak Uria anak Hakos menjalankan kerja-kerja pembaikan. Manakala di sebelah Meremot pula ialah Mesulam anak Berekhia, anak Mesezabil, dan seterusnya Zadok anak Bana juga menjalankan kerja-kerja pembaikan. Di sebelah Zadok, kalangan Tekoa menjalankan kerja-kerja pembaikan. Tetapi kaum bangsawan mereka tidak mahu berganding bahu demi berkhidmat kepada para pemimpin mereka. Pintu gerbang lama diperbaik oleh Yoyada anak Pasea dan Mesulam anak Besoja. Mereka meletakkan galang-galangnya dan memasang segala pintunya berserta pengancing dan palangnya. Di sebelah mereka, Melaca, orang Gibeon, dan Yadon, orang Meronot, menjalankan kerja pembaikan bersama-sama orang Gibeon, dan Mizpah yang berada di bawah bidang kuasa pembesar daerah seberang sungai Efrat. Di sebelah mereka, Uziel anak Harhaya, salah seorang tukang emas, menjalankan kerja pembaikan, dan di sebelahnya lagi, Hananya, salah seorang tukang campur rempah-rempah, juga menjalankan kerja pembaikan. Mereka memperkukuh Yerusalem sampai ke tembok lebar. Di sebelah Hananya, Refaya anak Hur, yaitu seorang pemimpin bagi separuh daripada daerah Yerusalem, menjalankan kerja pembaikan. Dan di sebelahnya Yedaya anak Harumaf, menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan rumahnya. Di sebelahnya pula, Hatus anak Hasabnea menjalankan kerja pembaikan. Malkia anak Harim dan Hasub anak Pahat Moab memperbaik bahagian yang lain, serta menara ketuhar. Manakala di sebelah mereka, Salum anak Halohes, pemimpin separuh daripada daerah Yerusalem, menjalankan kerja pembaikan bersama-sama anak-anak perempuannya. Hanun dan penduduk Zanoah memperbaik pintu gerbang lembah. Mereka membinanya semula dan memasang semua pintunya, berserta segala pengancing dan palangnya. Mereka juga memperbaik tembok sepanjang 1000 hasta sampai ke pintu gerbang sampah. Malkia anak Rekab, pemimpin wilayah Bet Kerem, memperbaik pintu gerbang sampah, dan dia membinanya semula dan memasang semua pintunya, berserta segala pengancing dan palangnya. Salum anak Kolhoze, pemimpin wilayah Mizpah, memperbaik pintu gerbang air pancut, dan dia membinanya semula, membuat atapnya, dan memasang semua pintunya berserta segala pengancing dan palangnya. Dia juga membina tembok kolam Selah berdekatan dengan Taman Raja, sampai ke tangga yang menurun dari kota Daud. Di sampingnya, Nehemia anak Azbuk, pemimpin separuh daripada daerah Bet-Zur, menjalankan kerja pembaikan sampai ke tempat di depan pemakaman Daud, ke kolam buatan, dan ke berek para kesatria. Bersebelahan dengan Nehemia anak Azbuk pula, Bani Lewi menjalankan kerja pembaikan di bawah pimpinan Rehum anak Bani. Kemudian di sebelah mereka Hasabia, pemimpin separuh daripada daerah Kehila, menjalankan kerja pembaikan untuk wilayahnya. Di sampingnya, para saudara mereka di bawah pimpinan Binui anak Henadad, pemimpin separuh daripada daerah Kehila, juga menjalankan kerja pembaikan. Di sebelah mereka, Ezer anak Yesua, pemimpin Mizpah, memperbaik bahagian yang lain di depan jalan naik ke gudang senjata di bahagian penyangga. Di samping Ezer, Baruk anak Zabai dengan giat memperbaik bahagian yang lain, dari bahagian penyangga sampai ke pintu rumah imam besar Eliasib. Di samping Baruk, Meremot anak Uria, anak Hakos juga memperbaik bahagian yang lain, dari pintu masuk Eliasib sampai ke hujung rumah Eliasib. Bersebelahan dengan Meremot, para imam dari kawasan sekeliling lembah Yordan pula menjalankan kerja pembaikan. Selepas mereka, Benyamin dan Hasub,
menjalankan kerja pembaikan di depan rumah mereka sendiri. Lalu disambung oleh Azaria anak Maaseya, anak Anania, yang menjalankan kerja pembaikan di sisi rumahnya sendiri. Di samping Azaria, Binui anak Henadad memperbaik bahagian yang lain, dari rumah Azaria sampai ke bahagian penyangga dan bahagian penjuru. Palal anak Uzai menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan bahagian penyangga dan di depan menara yang menanjak dari bahagian atas istana raja, dekat laman luar para pengawal. Selepasnya, Pedaya anak Paros dan para hamba bait Allah yang tinggal di Ofel menjalankan kerja pembaikan sampai ke depan pintu gerbang air di sebelah timur, hingga ke menara yang menjulang itu. Di sisi Pedaya pula, orang Tekoa memperbaik bahagian yang lain, dari depan menara besar yang menjulang itu sampai ke tembok Ofel. Di atas pintu gerbang kuda, para imam menjalankan kerja pembaikan di depan rumah masing-masing. Di samping mereka, Zadok anak Imer menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan rumahnya sendiri. Lalu di sampingnya, Semaya anak Sekanya, penjaga pintu gerbang timur, juga menjalankan kerja pembaikan. Di sebelah Semaya, Hanania anak Selemia dan Hanun, anak lelaki keenam Zalaf, memperbaik bahagian yang lain. Di sisi mereka, Mesulam anak Berekhya menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan biliknya. Selanjutnya, di samping Mesulam, salah seorang tukang emas yaitu Malkia menjalankan kerja pembaikan sampai ke rumah para hamba bait Allah dan para pedagang di depan pintu gerbang perbarisan sampai ke bilik atas di bahagian penjuru. Di antara bilik atas di bahagian penjuru dengan pintu gerbang domba, para tukang emas dan para pedagang menjalankan kerja pembaikan. Nehemia bab 4. Begitu terganggu dan teramat marahlah Sanbalat apabila didengarnya bahwa kami sedang membina semula tembok itu. Lalu dia mengolok-olokkan orang Yahudi. Maka di hadapan saudara-saudaranya dan tentera Samaria, dia berkata, Apalah sangat yang terdaya dilakukan orang Yahudi yang lemah ini? Adakah mereka akan membina semula apa-apa sahaja yang dikehendaki mereka? Adakah mereka mahu mempersembahkan korban? Adakah mereka akan selesai pada hari ini? Adakah mereka akan menghidupkan kembali batu-batu daripada timbunan puing yang telah terbakar itu? Tobia, Bani Amon yang ada berdekatan dengannya, berkata, Meskipun mereka membinanya semula, tembok batu mereka itu akan roboh, walaupun hanya seekor rubah yang memanjatnya. Ya Allah kami, dengarlah bagaimana kami menjadi hinaan. Balikkanlah celaan mereka kepada diri mereka sendiri, dan serahkanlah mereka sebagai rampasan di negeri tempat tawanan. Janganlah tutup kesalahan mereka, dan janganlah hapuskan dosa mereka dari hadapanmu. Kerana mereka telah membangkitkan murkamu di depan pembina yang sedang menjalankan kerja pembinaan itu. Kami terus membina semula tembok, sehingga seluruh tembok itu siap, setakat separuh ketinggiannya, berkat usaha umat yang sememangnya bekerja dengan penuh tekad. Namun begitu, apabila Sanbalat, Tobia, orang Arab, Bani Amon, dan orang Asdod mendengar perihal kemajuan pesat kerja-kerja pembaikan tembok Yerusalem, dan betapa lubang-lubangnya mulai tertutup, maka sangat marahlah mereka. Mereka semua bermuafakat bersama untuk datang memerangi Yerusalem dan mengadakan huru-hara di sana. Tetapi kami berdoa kepada Allah kami, dan atas sebab sikap mereka itu, kami menjalankan pengawalan siang dan malam. Sementara itu, orang Yehuda berkata, Kekuatan kalangan yang memikul barang buangan sudah merosot. Walhal masih ada begitu banyak puing hinggakan kami tidak dapat meneruskan pembinaan semula tembok itu.
Maka para seteru kami pun berkata, Kita akan datang ke tengah-tengah mereka, membunuh mereka, dan menghentikan pekerjaan itu tanpa mereka ketahui atau sempat melihat kita sebelumnya. orang Yahudi yang tinggal dekat mereka datang dan memberitahu kami sampai 10 kali. Kemana-mana pun kamu berpaling, mereka akan menyerang kita. Oleh sebab itu, kutempatkan umat di bahagian-bahagian terendah di belakang tembok, di tempat-tempat yang terbuka. Aku menempatkan mereka menurut kaum keluarga mereka dengan pedang, tombak, dan panah mereka. Setelah kuamati, segeralah aku berkata kepada para bangsawan, para pemimpin, dan umat selebihnya, Jangan takut kepada mereka. Ingatlah kepada Tuhan yang besar dan teramat hebat. Dan berperanglah demi para saudaramu, anak-anakmu, baik lelaki maupun perempuan, istrimu, dan rumahmu. ketika musuh kami mendengar bahwa kami sudah mengetahui hal itu, dan bahwa Allah telah menggagalkan rancangan mereka, maka kami semua dapat kembali ke tembok dan ke bahagian pekerjaan kami masing-masing. Sejak hari itu, sebahagian daripada anak buahku bekerja, dan sebahagian yang lain memegang tombak, perisai, busur panah, serta berbaju zirah. Sedangkan para pemimpin menempatkan diri di belakang seluruh keturunan kaum Yehuda yang membina semula tembok. Orang yang memikul serta mengangkut beban melakukan pekerjaannya dengan sebelah tangan, sementara sebelah tangan yang lain memegang senjata. Dan setiap pembina yang melaksanakan pembinaan semula menyandang pedang di pinggang masing-masing sambil bekerja. Sementara orang yang meniup nafiri ada di sisiku. Kataku kepada para bangsawan, para pemimpin, dan umat yang selebihnya, Pekerjaan ini besar dan luas, dan kita terpencar di atas tembok, berjauhan antara satu sama lain. Kalau kamu mendengar bunyi nafiri di suatu tempat, berkumpullah di sana mendapatkan kami. Allah kita akan berperang bagi kita. Demikianlah kami melaksanakan pekerjaan itu dengan sebahagian daripada orang memegang tombak, dari waktu fajar menyingsing, sampai waktu bintang-bintang muncul. Juga pada waktu itu, aku berkata kepada rakyat, Setiap orang dengan anak buahnya harus bermalam di Yerusalem, supaya mereka dapat menjadi penjaga kami pada malam hari dan bekerja pada siang hari. tidak ada daripada kami, baik aku, para saudaraku, anak buahku, maupun para pengawalku, yang sempat menanggalkan pakaian. Setiap orang membawa senjatanya, sekalipun sewaktu mengambil air minuman. Nehemia bab 5. Timbul pula bantahan keras daripada rakyat biasa dan para istri mereka terhadap saudara orang Yahudi mereka. Ada yang berkata, Kami memang ramai jika dihitung kami bersama-sama kesemua anak, lelaki dan perempuan kami. Amat perlu kami mendapat gandum, supaya kami dapat makan dan terus hidup. ada juga beberapa yang lain yang berkata, Kami gadaikan ladang, kebun anggur, dan rumah kami demi mendapat gandum selama berlakunya bencana kebuluran. ada pula yang berkata, Kami telah meminjam wang untuk membayar cukai yang dikenakan raja atas ladang dan kebun anggur kami. Tetapi kini, biarpun kami sedarah daging dengan para saudara kami dan para anak kami sama dengan para anak mereka, namun kami terpaksa merelakan para anak lelaki dan anak perempuan kami untuk menjadi hamba. Bahkan beberapa orang anak perempuan kami sudah diperhamba. Kami tidak berdaya berbuat apa-apa, kerana ladang dan kebun anggur kami sudah menjadi milik orang lain. apabila aku mendengar bantahan mereka dan kata-kata dakwaan ini, aku menjadi sangat marah. Setelah mempertimbangkan hal itu, aku berbantah dengan para bangsawan dan para pemimpin. Kataku kepada mereka, Kamu memungut riba daripada para saudara masing-masing.
Maka kuadakan sidang jemaah yang besar kerana mereka. Kataku kepada mereka, Dengan segala yang termampu oleh kami, telah kami tebus para saudara kita, yaitu orang Yahudi yang dijual kepada bangsa-bangsa lain. Tetapi kamu pula menjual saudara-saudaramu, sehingga kami perlu menebus mereka kembali. Lalu mereka semua terdiam, tidak dapat menjawab apa-apa. Lalu kataku, Apa yang kamu lakukan itu memang tidak baik. Bukankah kamu patut hidup takut kepada Allah kita untuk menghindari celaan bangsa-bangsa lain yang merupakan musuh kita? Aku sendiri, para saudaraku, dan anak buahku juga meminjamkan uang serta gandum kepada mereka. Biarlah kita menghapuskan perbuatan menyita gadaian atas hutang itu. Pada hari ini juga, kembalikanlah kepada mereka ladang, kebun anggur, kebun zaitun, dan rumah mereka, juga peratusan uang, gandum, air anggur, dan minyak yang kamu tagih daripada mereka. kata mereka, Kami akan mengembalikannya dan tidak akan menuntut sesuatu pun daripada mereka. Kami akan berbuat tepat sebagaimana yang Tuhan katakan. Kemudian aku memanggil para imam dan menyuruh ke semua warga itu bersumpah bahwa mereka akan bertindak menurut perjanjian itu. Aku juga mengebaskan lipatan bajuku sambil berkata, Demikianlah akan dikebas Allah dari rumahnya dan daripada hasil jeri lelahnya setiap orang yang tidak menepati perjanjian ini. Demikianlah dia dikebas dan dihampakan. Seluruh jemaah berkata, Amin. lalu memuji-muji Tuhan. Maka rakyat melakukan sebagaimana yang dijanjikan mereka itu. Sejak aku ditetapkan menjadi pembesar di tanah Yehuda, yaitu selama 12 tahun, sejak tahun ke-20 sampai tahun ke-32 pemerintahan Raja Artasasta, aku dan para saudaraku tidak pernah makan peruntukan makanan pembesar. Tetapi dahulunya, para pembesar sebelum aku memang memberatkan beban rakyat. Mereka memungut makanan dan anggur daripada rakyat, selain perak senilai 40 shikal. Bahkan anak buah mereka bermaharajalela atas rakyat. Tetapi aku tidak mahu berbuat demikian, kerana aku takut kepada Allah. Aku juga mencurahkan tenaga dalam kerja-kerja pembinaan semula tembok itu. Kami tidak membeli sebidang tanah pun, dan semua anak buahku dikerahkan ke sana untuk melaksanakan pekerjaan itu. Ada 150 pemimpin, serta warga orang Yahudi yang kujamu di mejaku, selain mereka yang datang kepada kami daripada bangsa-bangsa di sekeliling kami. Makanan yang harus disediakan setiap hari ialah seekor lembu dan 6 ekor domba pilihan. Beberapa ekor burung juga disediakan bagiku, dan setiap 10 hari dibekalkan berbagai-bagai jenis air anggur yang begitu banyak. Sungguh pun demikian, aku langsung tidak menuntut peruntukan makanan pembesar, kerana rakyat ini sudah memikul tanggungan yang memang teramat berat. Ya Allahku, ingatlah aku demi kesejahteraanku, selaras dengan segala yang kulakukan demi bangsa ini. Nehemia bab 6. Apabila Sanbalat, Tobia, dan Geshem, orang Arab itu, serta musuh-musuh kami selebihnya, mendengar bahwa aku telah membina semula tembok sehingga tidak ada lagi lubang, biarpun pada ketika itu pintu-pintu gerbangnya belum lagi kupasang, maka Sanbalat dan Geshem mengutus orang kepadaku dengan pesan, Mari kita mengadakan pertemuan di salah sebuah kampung di lembah Ono. tetapi mereka berniat mencederakan aku. Jadi, kukirim beberapa utusan kepada mereka dengan pesan, Aku terlalu sibuk melaksanakan suatu pekerjaan yang besar untuk pergi ke sana. Mengapa perlu pekerjaan ini terhenti? Kerana aku meninggalkannya hanya untuk menemui kamu.
4 kali berturut-turut mereka mengirim kepadaku pesan seperti itu. Tetapi setiap kali kuberikan jawaban yang sama kepada mereka. Kemudian, buat kali kelimanya, Sanbalat mengutus seorang pembantunya kepadaku dengan pesan seperti itu, dan orang itu membawa sepucuk surat terbuka yang di dalamnya tertulis demikian. Tersiar kabar di antara bangsa-bangsa, Gesem juga mengatakan hal yang sama, bahwa engkau dan orang Yahudi bermaksud memberontak. Itulah sebabnya engkau membina semula tembok itu. Menurut kabar itu, engkau hendak menjadi raja mereka. Bahkan, kamu mengangkat para nabi untuk memaklumkan diri engkau di Yerusalem demikian. Ada seorang raja di tanah Yehuda. Tentunya sekarang, berita seperti itu akan terdengar oleh raja. Oleh sebab itu, mari kita bermuafakat bersama-sama. Maka kuutus jawaban ini kepadanya. Hal-hal seperti yang kau katakan itu tidak benar. Itu cuma rekaan kamu sendiri dalam hatimu. Memang mereka semua sengaja berusaha menakut-nakutkan kami dengan berfikir, Mereka akan patah semangat dalam pekerjaan itu sehingga tidak dapat menyelesaikannya. tetapi sekarang, kuatkanlah semangatku ya Allah. Suatu hari, aku pergi ke rumah Semaya, anak Delaya, anak Mehetabiel, yang sedang mengurung diri. Katanya, Mari kita bertemu di rumah Allah, di dalam bait suci. Lalu kita tutup pintu-pintu bait suci karena kalangan itu akan datang membunuh engkau. Ya, malam ini mereka akan datang membunuh engkau. tetapi kataku, Masakan orang seperti aku melarikan diri? Adakah orang seperti aku ini akan masuk ke dalam bait suci untuk menyelamatkan nyawanya? Aku tidak mahu pergi. aku sadar bahwa dia bukan diutus Allah. Nubuat itu diucapkannya terhadap aku setelah diupah oleh Tobia dan Sanbalat dengan tujuan supaya aku takut lalu berbuat demikian sehingga aku berdosa. Dengan begitu, mereka dapat membusukkan namaku sehingga aku dicela. Ya Allahku, ingatlah Tobia dan Sanbalat menurut apa yang dilakukan mereka. Juga Nabi Noaja dan nabi-nabi lain yang mahu menakut-nakutkan aku. Genap dalam 52 hari, selesailah pembinaan semula tembok itu, yaitu pada hari ke-25 bulan Elul. Apabila hal itu terdengar oleh semua musuh kami dan semua bangsa di sekeliling kami melihatnya, maka takutlah mereka. Begitu tebal muka mereka setelah menyadari bahwa dengan bantuan Allah kami, pekerjaan itu telah dilaksanakan. Pada masa itu juga, para bangsawan Yehuda mengirim banyak surat kepada Tobia, dan Tobia pun membalas surat-surat mereka. Memang ramai orang di tanah Yehuda terikat sumpah dengannya, karena dia ialah menantu sekannya anak Arah, manakala anaknya Yohanan pula memperistri anak perempuan Mesulam, anak Berekhia. Mereka juga memuji-muji kebaikan Tobia di depanku, dan kata-kataku mereka sampaikan kepadanya. Tobia terus mengirim beberapa pucuk surat untuk menakut-nakutkan aku. Nehemia bab 7. Setelah tembok dibina semula dan pintu-pintunya kupasang, ditetapkanlah tugas para penjaga pintu gerbang, para penyanyi, dan Bani Lewi. Aku menugaskan Hanani, saudaraku, untuk mengawasi Yerusalem, bersama-sama Hanania, Panglima Puri. Hanani seorang takut kepada Allah, yang boleh dipercayai melebihi ramai orang lain. Kataku kepada mereka, Jangan dibuka pintu-pintu gerbang Yerusalem sebelum matahari panas dan sewaktu para pengawal pintu-pintu itu sedang bertugas, arahkan mereka menutup dan memalang ke semua pintu. Tempatkanlah para penjaga daripada kalangan penduduk Yerusalem di tempat penjagaan masing-masing dan di depan rumah masing-masing. kota raya Yerusalem luas dan besar, tetapi penduduknya sedikit dan rumah-rumah pun belum dibina semula. Kemudian Allahku menaruh rancangan dalam hatiku
untuk mengumpulkan bangsawan, pemimpin, dan rakyat supaya mereka didaftarkan menurut salasilah masing-masing. Sementara itu, kutemukan daftar salasila kalangan yang lebih dahulu pulang. Di dalamnya kudapati tertulis demikian. Inilah warga wilayah Yehuda yang pulang dari tempat penawanan, yaitu warga yang dahulunya dibuang oleh Nebukadnezar, Raja Babel. Mereka kembali ke Yerusalem serta ke tanah Yehuda, ke kota masing-masing. Mereka datang bersama-sama Zerubabel, Yesua, Nehemia, Azaria, Ramia, Nahamani, Mordekai, Bilsan, Misperet, Bigwai, Nehum, dan Baana. Bilangan warga Israel itu ialah Bani Paros 2.172 orang, Bani Sefaca 372 orang, Bani Arah 652 orang, Bani Pahat Moab daripada keturunan Yesua dan Yoab 2.818 orang, Bani Elam 1.254 orang, Bani Zatu 845 orang, Bani Zakai 760 orang, Bani Binui 648 orang, Bani Bebai 628 orang, Bani Azgad 2.322 orang, Bani Adonikam 667 orang, Bani Bigwai 2.067 orang, Bani Adin 655 orang, Bani Ater daripada Hizkia 98 orang, Bani Hasum 328 orang, Bani Bezai 324 orang, Bani Harif 112 orang, Bani Gibeon 95 orang, orang Bethlehem dan Netofa 188 orang, orang Anatot 128 orang, orang Bet Azmawet 42 orang, orang Kiryat Yarim, Kefira, dan Beerot 743 orang, orang Rama dan Geba 621 orang, orang Mikmas 122 orang, orang Betel dan Ai 123 orang, orang Nebo yang lain 52 orang, Bani Elam yang lain 1.254 orang, Bani Harim 320 orang, orang Yeriko 345 orang, orang Lod, Hadid, dan Ono 721 orang, Bani Senaa 3.930 orang. Para imam Bani Yedaya daripada keturunan kaum Yesua 973 orang, Bani Imer 1.052 orang, Bani Pashur 1.247 orang, Bani Harim 1.017 orang. Para Bani Lewi, Bani Yesua dan Kadmiel daripada keturunan Hodewa 74 orang. Para penyanyi Bani Asaf 148 orang. Para penjaga pintu gerbang Bani Salum, Bani Ater, Bani Talmon, Bani Akub, Bani Hatita, dan Bani Sobai 138 orang. Hamba bait Allah Bani Ziha, Bani Hasufa, Bani Tabaut, Bani Keros, Bani Sia, Bani Padon, Bani Lebana, Bani Hagaba, Bani Salmai, Bani Hanan, Bani Gidel, Bani Gahar, Bani Reaya, Bani Rezin, Bani Nekoda, Bani Gazam, Bani Uza, Bani Pasea, Bani Besai, Bani Meunim, Bani Nefusim, Bani Bakbuk, Bani Hakufa, Bani Harhur, Bani Bazlit, Bani Mehida, Bani Harsa, Bani Barkos, Bani Sisera, Bani Tema, Bani Nezia, dan Bani Hatifa. Keturunan hamba Salomo,
Bani Sotai, Bani Soferet, Bani Perida, Bani Yala, Bani Darkon, Bani Gidel, Bani Sefaca, Bani Hatil, Bani Pokheret Hazebaim, dan Bani Amon. Jumlah seluruh hamba bait Allah dan keturunan hamba Salomo ialah 392 orang. Orang yang berikut datang dari Tel Melah, Tel Harsa, Kerub, Adon, dan Imer, tetapi mereka tidak dapat menunjukkan bahwa kaum keluarga dan zuriat mereka keturunan daripada bangsa Israel. Bani Delaya, Bani Tobia, Bani Nekoda, 642 orang. Daripada keturunan imam, Bani Habaya, Bani Hakos, dan Bani Barzilai. Orang ini memperistri seorang anak perempuan Barzilai, orang Gilead itu, lalu ia dinamai menurut nama keluarga itu. Mereka ini mencari catatan nama mereka dalam daftar salasila, tetapi tidak menemukannya. Oleh sebab itu, mereka dinyatakan cemar untuk menyertai jawatan imam. Pembesar memerintahkan mereka supaya jangan makan daripada persembahan teramat suci, sampai ada imam yang memegang Urim dan Tumim. Jadi, jumlah seluruh jemaah itu ialah 42.360 orang, belum termasuk hamba mereka, baik lelaki maupun perempuan, yang berjumlah 7.337 orang. Mereka mempunyai 245 penyanyi lelaki dan perempuan. Kuda mereka berjumlah 736 ekor, bagal mereka 245 ekor, unta mereka 435 ekor, dan keldai mereka 6.720 ekor. Beberapa ketua kaum keluarga memberikan sumbangan untuk pekerjaan itu, sedangkan pembesar menyumbang untuk perbendaharaan sebanyak 1.000 dirham emas, 50 buah bokor, dan 530 helai tunik imam. Beberapa orang ketua kaum keluarga menyumbang untuk perbendaharaan pekerjaan itu sebanyak 20.000 dirham emas dan 2.200 mina perak. Sementara yang disumbangkan rakyat selebihnya ialah 20.000 dirham emas, 2.000 mina perak, dan 67 helai tunik imam. Imam, Bani Lewi, penjaga pintu gerbang, penyanyi, sebahagian daripada rakyat, hamba bait Allah, dan seluruh orang Israel menetap di kota-kota mereka. Nehemia bab 8. Pada bulan ke-7 orang Israel telah tinggal di kota masing-masing. Maka berkumpullah seluruh rakyat secara serentak di lapangan, di depan pintu gerbang air. Mereka meminta Ezra, ahli kitab suci itu, membawa kitab suci Taurat yang telah disampaikan Tuhan melalui Musa kepada Israel. Pada hari pertama pada bulan ke-7, Imam Ezra membawa kitab suci Taurat ke hadapan jemaah, yang terdiri daripada para lelaki, perempuan, dan semua orang yang dapat mendengar serta mengerti. Dengan menghadap ke arah lapangan, di depan pintu gerbang air, dibacanya kitab itu, dari pagi sampai tengah hari di hadapan para lelaki, perempuan, dan semua orang yang dapat mendengar serta mengerti. Seluruh rakyat mendengar baik-baik pembacaan kitab suci Taurat itu. Ezra, ahli kitab suci Taurat itu, berdiri di atas mimbar kayu yang khusus dibuat untuk acara itu. Di sisi sebelah kanannya berdiri Matica, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, dan Maaseya. Sedangkan di sebelah kirinya berdiri Pedaya, Misail, Malkia, Hasum, Hasbadana, Zakaria, dan Mesulam. Ezra membuka kitab itu di hadapan mata seluruh rakyat, kerana dia berdiri lebih tinggi daripada semua orang. Apabila dia membuka kitab itu, seluruh rakyat bangkit berdiri,
Kemudian Ezra memuji Tuhan, Allah yang Maha Besar, dan seluruh rakyat menjawab, Amin, amin. sambil menadahkan tangan. Mereka pun menundukkan kepala dan sujud menyembah Tuhan. Sejumlah Bani Lewi, yaitu Yesua, Bani, Serebia, Yamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maaseya, Kelita, Azaria, Yozabad, Hanan, dan Pelaya menolong umat untuk memahami hukum Taurat, sementara umat berdiri di tempat masing-masing. Mereka membacakan kitab itu, yaitu hukum Allah dengan jelas, sambil memberitahukan maknanya sehingga pembacaan itu difahami oleh para hadirin. Kemudian Nehemia, pembesar itu, dan Imam Ezra, ahli kitab suci Taurat itu, juga Bani Lewi, yang mengajar umat itu berkata kepada seluruh rakyat, Hari ini suci bagi Tuhan Allahmu. Jangan berduka cita atau menangis. seluruh rakyat memang menangis ketika mendengar perkataan hukum Taurat itu. Kata Nehemia kepada mereka, Pergilah, makanlah yang sedap-sedap, minumlah yang manis-manis, dan kirimlah makanan kepada orang yang tidak menyiapkan apa-apa. Kerana hari ini suci bagi Tuhan kita. Janganlah kamu berduka, sebab sukacita daripada Tuhan ialah kekuatan kamu. lalu Bani Lewi turut meminta seluruh rakyat tenang dengan berkata, Bertenanglah, hari ini hari suci, jangan berduka. Lalu seluruh rakyat pergi untuk makan, minum, saling mengirim makanan, dan mengadakan pesta besar, kerana mereka sudah memahami kata-kata yang disampaikan kepada mereka. Pada hari kedua, para ketua kaum keluarga seluruh rakyat, para imam, dan Bani Lewi berkumpul menghadap Ezra, ahli hukum Taurat itu, untuk menelaah kalimah-kalimah kitab Taurat. Dalam kitab Taurat yang disampaikan Tuhan dengan perantaraan Musa itu, mereka mendapati bahwa orang Israel harus tinggal di dalam pondok-pondok pada hari perayaan pada bulan ke-7, dan bahwa mereka harus mengkhabarkan serta menyiarkan pengumuman di kota-kota mereka dan juga di Yerusalem demikian. Pergilah ke gunung, ambillah daun pokok zaitun liar, daun pokok murad, daun pokok kurma, dan daun pepohonan yang rimbun, untuk membuat pondok seperti yang tertulis itu. Maka pergilah rakyat mengambil semua jenis daun itu. Lalu mereka membuat pondok-pondok di atas bumbung rumah masing-masing, di halaman rumah mereka, di laman luar rumah Allah, di lapangan dekat pintu gerbang air, dan di lapangan dekat pintu gerbang Efraim. Seluruh jemaah yang kembali dari tempat penawanan itu membuat pondok-pondok dan tinggal di dalamnya. Hal itu belum pernah dilakukan oleh orang Israel sejak zaman Yosua anak Nun sampai hari itu. Demikianlah ada kesukaan yang amat besar. Hari demi hari, dari hari pertama sampai hari terakhir, Ezra membaca kitab hukum Allah. Hari perayaan itu dirayakan mereka selama 7 hari. Lalu pada hari ke-8, diadakan perhimpunan umum, sebagaimana yang ditetapkan oleh peraturan. Nehemia bab 9. Pada hari ke-24 dalam bulan itu juga, orang Israel berkumpul dan berpuasa dengan memakai kain perkabungan serta meletakkan tanah di atas kepala. Orang Israel yang sejati mengasingkan diri daripada semua orang asing, lalu berdiri mengakui dosa mereka dan kesalahan nenek moyang mereka. Selama 1/4 hari mereka berdiri di tempat masing-masing demi mendengar pembacaan daripada kitab Taurat Tuhan, Allah mereka. Kemudian selama 1/4 hari berikutnya, mereka mengakui dosa dan sujud menyembah Tuhan Allah mereka. Lalu dari atas mimbar Bani Lewi, berdirilah Yesua, Bani, Kadmiel, Sebanya, Buni, Serebia, Bani, dan Kenani, lalu berseru dengan suara yang nyaring
kepada Tuhan Allah mereka. Maka berkatalah beberapa orang Lewi, yaitu Yesua, Kadmiel, Bani, Hasabnea, Serebia, Hodia, Sebanya, dan Petaya. Bangunlah dan pujilah Tuhan, Allahmu, dari abadi sampai abadi. Segala puji-pujian atas namamu yang mulia, yang ditinggikan mengatasi segala puji dan hormat. Engkaulah Tuhan, Engkau sahaja. Engkau telah menjadikan langit, bahkan langit di atas segala langit, dengan segala penghuninya, bumi dengan segala yang ada di atasnya, dan laut dengan segala yang ada di dalamnya. Engkau memelihara semuanya, dan seluruh angkatan di langit pun menyembah Engkau. Engkaulah Tuhan, Allah yang telah memilih Abram, membawanya keluar dari Ur Kasdim, dan menamainya Abraham. Kau dapati bahwa hatinya setia kepadamu, dan engkau mengikat perjanjian dengannya, untuk mengurniakan kepada keturunannya tanah Bani Kanaan, Bani Het, Bani Amori, Bani Feris, Bani Yebus, dan Bani Girgasi. Engkau telah menepati firman-Mu kerana Engkau benar. Engkau melihat kesusahan nenek moyang kami di Mesir dan mendengar seruan mereka di tepi Laut Merah. Engkau menunjukkan tanda-tanda dan mukjizat-mukjizat di hadapan Firaun, semua pegawainya dan seluruh penduduk negerinya. Kerana Engkau tahu bahawa mereka telah bertindak angkuh terhadap nenek moyang kami. Demikianlah Engkau membuat namamu masyhur seperti yang nyata pada hari ini. Engkau membelah laut di hadapan umat-Mu, lantas mereka dapat berjalan menyeberangi laut di tanah yang kering. Tetapi kalangan musuh yang mengejar mereka, Kau campakkan ke dasar air yang dalam, seperti batu di air yang deras. Engkau memimpin perjalanan mereka dengan tiang awan pada siang hari dan dengan tiang api pada malam hari untuk menerangi jalan yang perlu dilalui mereka. Engkau turun dan hadir di atas gunung Sinai dan berfirman kepada mereka dari langit. Kau beri mereka peraturan-peraturan yang adil, hukum-hukum yang benar, serta ketetapan-ketetapan dan perintah-perintah yang baik. Engkau menyatakan kepada mereka fasal hari Sabat-Mu yang suci, dan Kau beri mereka perintah-perintah, ketetapan-ketetapan, dan hukum dengan perantaraan Musa, hamba-Mu. Engkau pula memberikan kepada mereka roti dari langit sebagai pengubat kelaparan, dan Engkau memancarkan air daripada bukit batu sebagai penawar kehausan. Engkau menyuruh mereka masuk menduduki negeri yang telah Kau janjikan dengan bersumpah untuk dikurniakan kepada mereka. Tetapi mereka, serta nenek moyang kami itu, bertindak angkuh, mengeraskan hati, dan tidak mahu mendengar segala perintah-Mu. Mereka tidak mahu taat dan tidak mengingati perbuatan-perbuatan ajaib yang telah Kau buat dalam kalangan mereka. Mereka mengeraskan hati, dan dalam penderhakaan mereka itu, mereka melantik seorang pemimpin untuk kembali ke dalam kancah perhambaan. Namun demikian, Engkau ialah Allah yang pengampun, pengasih, dan penyayang, panjang sabar dan melimpah ruah kasih, sehingga Engkau tidak meninggalkan mereka. Bahkan ketika mereka membuat anak lembu tuangan lalu berkata, "Inilah Allahmu yang memimpin kamu keluar dari Mesir." Dan ketika mereka teramat berdosa dengan menghumbankan pelbagai nista terhadap Engkau, Engkau tidak meninggalkan mereka di gurun itu atas sebab teramat besarnya kasih sayang-Mu. Tiang awan tidak meninggalkan mereka pada siang hari untuk memimpin mereka di jalan. Demikian juga tiang api pada malam hari untuk menerangi jalan yang harus ditempuh mereka. Engkau mengurniakan roh-Mu yang baik untuk mengajar mereka. Manah-Mu tidak Kau tahan daripada mulut mereka, dan Engkau memberi mereka air sebagai penawar haus. 40 tahun lamanya, Engkau mencukupkan segala keperluan mereka di gurun itu. Mereka tidak kekurangan apa-apa pun. Pakaian mereka tidak usang, dan kaki mereka tidak bengkak. Kepada mereka, Engkau mengurniakan beberapa buah kerajaan serta bangsa, dan memberikan kepada mereka tanah bangsa-bangsa itu
hingga setiap sudut bumi. Mereka pun menduduki tanah milik Sihon, Raja Hesbon, dan tanah Og, Raja Basan. Engkau melipat gandakan anak cucu mereka seperti bintang di langit. Lalu kau bawa mereka ke negeri yang telah kau firmankan kepada nenek moyang mereka untuk dimasuki dan diduduki. Kemudian masuklah keturunan mereka, lalu menduduki negeri yang telah engkau takluki di hadapan mereka dengan menundukkan penduduk negeri itu, yaitu Bani Kanaan. Lalu kau serahkan semua orang itu berserta raja-raja dan bangsa-bangsa negeri itu ke dalam tangan mereka untuk diperlakukan sesuka hati mereka. Mereka merebut kota-kota berkubu dan tanah yang subur, mengambil begitu banyak rumah yang penuh dengan segala sesuatu yang baik. Juga semua perigi, kebun anggur, kebun zaitun, serta pokok buah-buahan. Makanlah mereka hingga kenyang dan menjadi gemuk. Mereka hidup senang lenang atas sebab kebaikanmu yang sebegitu besar. Namun begitu, mereka menderhaka dan memberontak terhadap engkau, serta membelakangi hukum Tauratmu, dan membunuh para nabimu, yang mengingatkan mereka untuk berbalik kepadamu. Mereka mengucapkan pelbagai kekufuran terhadap engkau. Atas sebab itulah, engkau menyerahkan mereka ke dalam tangan pihak lawan yang menyesakkan mereka. Namun demikian, ketika mereka berseru kepadamu, pada masa mereka mengalami kesesakan, dari syurga engkau mendengar permohonan mereka. Dan kerana kasih sayangmu yang sebegitu besar, kau beri mereka beberapa orang penyelamat yang melepaskan mereka daripada tangan pihak musuh mereka. Meskipun demikian, setelah mereka mendapat kelegaan sedikit, mereka berbuat jahat semula di hadapanmu. Oleh sebab itu, engkau menyerahkan mereka ke dalam tangan para musuh mereka, yang kemudian menguasai mereka. Akan tetapi, ketika mereka kembali berbalik dan berseru kepadamu dari persemayamanmu di syurga, engkau sudi mendengar rintihan mereka, dan berkali-kali engkau menyelamatkan mereka kerana kasih sayangmu. Engkau memperingatkan mereka agar mereka berbalik kepada hukum Tauratmu, tetapi mereka bersikap angkuh dan tidak mahu mendengar segala perintahmu. Mereka berdosa menentang segala peraturanmu, padahal orang yang mentaatinya akan hidup kerananya. Mereka membalikkan diri, tanda membangkang, mengeraskan hati, dan enggan mendengar. Selama bertahun-tahun, engkau sabar terhadap mereka, dan menerusi rohmu, engkau mengingatkan mereka dengan perantaraan para nabimu. Tetapi mereka tidak mahu mendengar. Oleh sebab itu, engkau menyerahkan mereka ke dalam tangan bangsa segala negeri. Namun demikian, kerana begitu besarnya kasih sayangmu, engkau tidak memusnahkan mereka dan tidak meninggalkan mereka. Kerana engkaulah Allah yang pengasih dan penyayang. Sekarang, ya Allah kami, Allah yang besar, perkasa dan teramat hebat, yang berpegang teguh pada perjanjian dan kasih abadi, janganlah kau pandang ringan segala kesusahan yang telah menimpa kami, raja kami, pemimpin kami, para imam kami, nabi kami, nenek moyang kami, dan seluruh umatmu sejak zaman raja-raja Asyur sampai hari ini. Sememangnya engkau maha adil dalam segala hal yang menimpa kami, kerana engkau telah berlaku setia, walhal kami fasik lagi mengkufuri engkau. Para raja, para pemimpin, para imam, dan nenek moyang kami tidak mematuhi segala hukummu. Mereka tidak mahu mendengar segala perintahmu dan peringatanmu yang kau berikan kepada mereka. Bahkan, ketika mereka memerintah kerajaan sendiri pun, dengan menikmati kebaikanmu yang besar, dan mendiami negeri yang luas serta subur, yang kau kurniakan kepada mereka, mereka juga tidak mengabdikan diri kepadamu. Mereka tidak berbalik daripada segala perbuatan jahat. Lihatlah, hari ini kami menjadi hamba. Kami menjadi hamba di negeri yang kau kurniakan kepada nenek moyang kami untuk dinikmati hasilnya dan kelimpahannya. Negeri ini memberikan banyak hasil,
kepada para raja yang telah kau tetapkan atas kami kerana dosa-dosa kami. Mereka berkuasa atas tubuh kami dan boleh melakukan sesuka hati mereka atas ternakan kami, sehingga kami mengalami kesesakan yang amat besar. Maka, berdasarkan semua ini, kami mengikat perjanjian yang teguh dan menulisnya. Para pemimpin kami, Bani Lewi kami, dan para imam kami juga memateraikan perjanjian ini. Nehemia bab 10. Pada materai perjanjian itu terdapat nama-nama orang ini: pembesar Nehemia, anak Hakhalia, dan Zedekia. Selanjutnya, Seraya, Azaria, Yeremia, Pashur, Amaria, Malkia, Hatus, Sebanya, Maluk, Harim, Meremot, Obadja, Daniel, Gineton, Baruk, Mesulam, Abia, Miamin, Maazia, Bilgai, dan Semaya. Mereka ialah para imam. Para Bani Lewi, Yesua anak Azania, Binui daripada Bani Henadad, Kadmiel, serta saudara-saudara mereka, yaitu Sebanya, Hodia, Kelita, Pelaya, Hanan, Mika, Rehob, Hasabia, Zakur, Serebia, Sebanya, Hodia, Bani, dan Beninu. Para pemimpin umat, Paros, Pahat Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Azgad, Bebai, Adonia, Bigwai, Adin, Ater, Hizkia, Azur, Hodia, Hasum, Bezai, Harif, Anatot, Nebai, Magpias, Mesulam, Hezir, Mesezabil, Zadok, Yadua, Pelaca, Hanan, Anaya, Hosea, Hananya, Hasub, Halohes, Pilha, Sobek, Rehum, Hasabna, Maaseya, Ahia, Hanan, Anan, Maluk, Harim, dan Baana. Rakyat selebihnya, yaitu para imam, Bani Lewi, para penjaga pintu gerbang, para penyanyi, para hamba bait Allah, dan semua orang yang memisahkan diri daripada umat negeri itu, demi mematuhi hukum Taurat Allah, berserta para istri mereka, anak-anak mereka, baik lelaki maupun perempuan, dan semua orang yang dapat mengerti dan memahami hukum tersebut, menggabungkan diri dengan saudara mereka, yaitu bangsawan mereka. Mereka mengikat diri dengan kutukan dan sumpah untuk hidup menurut hukum Taurat yang diberikan Allah dengan perantaraan Musa, hamba Allah itu, dan untuk melakukan dengan setia segala perintah Tuhan, Tuhan kami, serta segala peraturan dan ketetapannya. Kami tidak akan memberi anak perempuan kami kepada bangsa-bangsa negeri ini, dan kami tidak akan mengambil anak perempuan mereka untuk menjadi istri para anak lelaki kami. Jika bangsa-bangsa negeri ini membawa barang-barang atau sebarang bijirin untuk dijual pada hari Sabat, kami tidak akan membelinya daripada mereka pada hari Sabat atau pada bila-bila hari suci yang lain. Pada tahun ke-7, kami akan membiarkan begitu sahaja hasil tanah dan akan meluputkan setiap hutang. Kami juga membuat ketentuan yang mengharuskan kami untuk menanggung biaya 1/3 shikal setiap tahun untuk ibadat di bait Allah kami, yaitu untuk roti persembahan, untuk persembahan bahan makanan yang tetap, untuk korban bakaran yang tetap pada hari Sabat, bulan baru, dan hari perayaan, untuk persembahan suci, untuk korban penghapus dosa, demi pendamaian bagi orang Israel, dan untuk segala pekerjaan di bait Allah kami.
Kami, yaitu para imam, Bani Lewi, dan rakyat, akan mencabut undi mengenai persembahan kayu api yang harus dibawa ke bait Allah kami oleh setiap kaum keluarga kami pada waktu-waktu tertentu, tahun demi tahun. Kayu api itu harus dibakar di atas tempat pembakaran korban Tuhan, Allah kami, seperti yang tertulis dalam kitab suci Taurat. Kami akan membawa hasil pertama tanah kami dan hasil pertama berbagai-bagai pokok buah ke bait Tuhan tahun demi tahun. Anak sulung kami dan anak sulung ternakan kami, yaitu anak sulung kawanan lembu dan kawanan domba kami, seperti tertulis dalam kitab suci Taurat, akan kami bawa ke bait Allah kami, kepada para imam yang menyelenggarakan ibadat di bait Allah kami. Tepung barli hasil pertama kami, persembahan khusus kami, buah segala pokok, air anggur, dan minyak akan kami bawa kepada para imam, ke bilik-bilik di bait Allah kami. 1/10 daripada hasil tanah kami akan kami bawa kepada Bani Lewi, kerana Bani Lewilah yang memungut persembahan 1/10 di segala kota pertanian kami. Seorang imam keturunan Harun akan menyertai orang Lewi ketika mereka memungut persembahan daripada 1/10. Kemudian, orang Lewi itu harus membawa 1/10 dari persembahan 1/10 itu ke bait Allah kami, ke bilik-bilik rumah perbendaharaan. Orang Israel daripada Bani Lewi harus membawa persembahan khusus berupa gandum, air anggur, dan minyak ke bilik-bilik itu. Di sana ada segala kelengkapan tempat suci, para imam yang menyelenggarakan ibadat, para penjaga pintu gerbang, dan para penyanyi. Kami tidak akan mengabaikan bait Allah kami. Nehemia bab 11. Para pemimpin umat tinggal di Yerusalem, manakala orang selebihnya mencabut undi untuk menentukan satu daripada 10 orang yang harus tinggal di Yerusalem, kota suci itu, sementara 9 orang yang lainnya tinggal di kota-kota lain. Kemudian rakyat memohonkan keberkatan atas semua orang yang secara sukarela menawarkan diri untuk tinggal di Yerusalem. Inilah daftar ketua wilayah yang tinggal di Yerusalem. Sementara orang Israel lainnya, para imam, Bani Lewi, para hamba bait Allah, dan keturunan para hamba Salomo, tinggal di kota-kota Yehuda, yaitu di tanah milik masing-masing di kota mereka sendiri. Di Yerusalem tinggal beberapa orang daripada Bani Yehuda dan Bani Benyamin. Daripada Bani Yehuda, Ataya anak Uzia, anak Zakaria, anak Amaria, anak Sefaca, anak Mahalalil, keturunan Peres, dan Maaseya, anak Baruk, anak Kolhoze, anak Hazaya, anak Adaya, anak Yoyarib, anak Zakaria, keturunan Shela. Seluruh keturunan Peres yang tinggal di Yerusalem berjumlah 468 orang yang gagah perkasa. Daripada Bani Benyamin, Salu anak Mesulam, anak Yoed, anak Pedaya, anak Kolaya, anak Maaseya, anak Itiel, anak Yesaya. Lalu selanjutnya, Gabai dan Salai. Seluruhnya berjumlah 928 orang. Yoel anak Zikri ialah penyelia mereka, dan Yehuda anak Hasenua ialah penyelia kedua di kota itu. Daripada para imam, Yedaya anak Yoyarib, Yakin, Seraya anak Hilkia, anak Mesulam, anak Zadok, anak Merayot, anak Ahitub, penyelia rumah Allah, dan saudara-saudara mereka yang melakukan pekerjaan di rumah itu, 822 orang. Adaya anak Yeroham, anak Pelalia, anak Amzi, anak Zakaria, anak Pashur, anak Malkia, dan saudara-saudaranya, yaitu para ketua kaum keluarga,
242 orang. Amasai anak Azarel, anak Azai, anak Mesilemot, anak Imer, dan saudara-saudara mereka, para kesatria yang gagah perkasa, 128 orang. Zabdiel anak Gedolim ialah penyelia mereka. Daripada Bani Lewi, Semaya anak Hasub, anak Azrikam, anak Hasabia, anak Buni. Sabetai dan Yozabad, ketua Bani Lewi, yang mengawasi pekerjaan di luar rumah Allah. Matania anak Mika, anak Zabdi, anak Asaf, pemimpin yang memulai ucapan syukur dalam doa. Bakbukia, penyelia kedua antara saudaranya, dan Abda anak Samua, anak Galal, anak Yedutun. Semua orang Lewi di kota suci berjumlah 284 orang. Para penjaga pintu gerbang, Akub, Talmon, dan saudara-saudara mereka yang berjaga di pintu-pintu gerbang, 172 orang. Orang Israel selebihnya, para imam, dan Bani Lewi tinggal di semua kota Yehuda, di tanah warisan pusaka masing-masing. Tetapi para hamba bait Allah tinggal di Ofel, dipimpin oleh Ziha dan Gispa. Penyelia Bani Lewi di Yerusalem ialah Uzi anak Bani, anak Hasabia, anak Matania, anak Mika. Dia berasal daripada Bani Asaf, yaitu para penyanyi yang bertanggung jawab atas ibadat di rumah Allah. Mengenai para penyanyi, ada perintah raja yang menentukan tugas mereka setiap hari. Petahya anak Mesezabil daripada Bani Zerah anak Yehuda menjadi wakil raja dalam segala urusan mengenai kalangan umat itu. Bagi segala perkampungan berserta ladang-ladangnya, ada beberapa orang daripada Bani Yehuda yang tinggal di Kiryat Arba dan kampung-kampungnya, di Dibon dan kampung-kampungnya, di Yikabzil dan desa-desanya, di Yesua, di Molada, di Bet-Pelet, di Hazar Sual, di Bersheba dan kampung-kampungnya, di Ziklag, di Mekhona dan kampung-kampungnya, di En-Rimon, di Zora, di Yarmut, Zanoah, Adulam dan desa-desanya, Lakis dan ladang-ladangnya, serta Azeka dan kampung-kampungnya. Demikianlah mereka mendirikan perkemahan dari Bersheba ke lembah Hinom. Bani Benyamin tinggal dari Geba, yaitu di Mikmas, Aya, Betel, dan kampung-kampungnya. Anatot, Nob, Ananya, Hazor, Rama, Gitaim, Hadid, Zeboim, Nebalat, Lod, dan Ono, lembah para tukang. Ada beberapa kumpulan Bani Lewi dari Yehuda yang menetap di daerah orang Benyamin. Nehemia bab 12. Inilah para imam dan Bani Lewi yang pulang bersama-sama Zerubabel, anak Saltiel, serta Yesua, Seraya, Yeremia, Ezra, Amaria, Maluk, Hatus, Sekanya, Rehum, Meremot, Ido, Ginetoy, Abia, Miamin, Maja, Bilga, Semaya, Yoyarib, Yedaya, Salu, Amok, Hilkia, dan Yedaya. Mereka itu para ketua imam, berserta para saudara mereka pada zaman Yesua. Bani Lewi ialah Yesua, Binui, Kadmiel, Serebia, Yehuda, dan Matania. Matania memimpin pengucapan syukur bersama saudara-saudara mereka. Sementara Bakbukia dan Uni, saudara-saudara mereka, berdiri berhadapan dengan mereka menurut kelompok tugas. Yesua mempunyai anak, yaitu Yoyakim, kemudian turun-temurunnya ialah Eliasib, Yoyada, Yonatan,
Yadua. Pada zaman Yoyakim, yang menjadi imam ialah para ketua kaum keluarga ini. Meraya, daripada kaum keluarga Seraya. Hanania, daripada kaum keluarga Yeremia. Mesulam, daripada kaum keluarga Ezra. Yohanan, daripada kaum keluarga Amaria. Yonatan, daripada kaum keluarga Meliku. Yusuf, daripada kaum keluarga Sebanya. Adna, daripada kaum keluarga Harim. Helkai, daripada kaum keluarga Merayot. Zakaria, daripada kaum keluarga Ido. Mesulam, daripada kaum keluarga Gineton. Zikri, daripada kaum keluarga Abia. Piltai, daripada kaum keluarga Minyamin dan Moaja. Samua, daripada kaum keluarga Bilga. Yonatan, daripada kaum keluarga Semaya. Matnai, daripada kaum keluarga Yoyarib. Uzi, daripada kaum keluarga Yedaya. Kalai, daripada kaum keluarga Salai. Eber, daripada kaum keluarga Amok. Hasabia, daripada kaum keluarga Hilkia. Dan Netaniel, daripada kaum keluarga Yedaya. Mengenai Bani Lewi, para ketua kaum keluarga mereka dicatat pada zaman Eliasib, Yoyada, Yohanan, dan Yadua. Begitu juga para imam pada masa pemerintahan Darius, Raja Parsi itu. Para ketua kaum keluarga Bani Lewi dicatat dalam kitab Hikayat sampai zaman Yohanan anak Eliasib. Para ketua Bani Lewi ialah Hasabia, Serebia, Yesua anak Kadmiel, dan saudara-saudara mereka yang berdiri berhadapan dengan mereka untuk memuji dan mengucap syukur menurut perintah Daud, hamba Allah itu, dengan satu angkatan selaras dengan angkatan satu lagi. Matania, Bakbukia, Obaja, Mesulam, Talmon, dan Akub ialah para penjaga pintu gerbang yang mengadakan penjagaan di gudang-gudang kelengkapan pada pintu-pintu gerbang. Mereka semua berkhidmat pada zaman Yoyakim, anak Yesua, anak Yozadak, dan pada zaman pembesar Nehemia, serta Imam Ezra, ahli kitab suci Taurat itu. Pada waktu peresmian dan pentahbisan tembok Yerusalem, Bani Lewi dicari dari segala tempat tinggal mereka dan dibawa ke Yerusalem untuk mengadakan peresmian dan pentahbisan yang meriah dengan ucapan syukur dan dengan nyanyian diiringi ceracap, gambus, serta kecapi. Para penyanyi berkumpul dari lembah di sekitar Yerusalem, dari desa-desa orang Netofa, dari Bet Gilgal, dari Padang Geba dan Azmawet. Para penyanyi itu memang telah membina perkampungan mereka di sekitar Yerusalem. Para imam dan Bani Lewi menyucikan diri, lalu menyucikan rakyat, pintu-pintu gerbang, dan juga tembok itu. Kemudian aku menyuruh para pemimpin Yehuda naik ke atas tembok. Aku juga membentuk 2 kumpulan penyanyi yang besar untuk menyanyikan puji syukur. Kumpulan yang satu berarak ke kanan di atas tembok, ke arah pintu gerbang sampah. Di belakang mereka berjalanlah Hosaya dan sebahagian daripada pemimpin orang Yehuda, Azaria, Ezra, Mesulam, Yehuda, Benyamin, Semaya, Yeremia. Beberapa orang imam yang memegang nafiri, Zakaria anak Yonatan, anak Semaya, anak Matania, anak Mika, anak Zakur, anak Asaf, dan saudara-saudaranya, yaitu Semaya, Azaril, Milalai, Gilalai, Mai, Netaniel, Yehuda, dan Hanani, lengkap dengan alat-alat musik Daud, hamba Allah itu. Sementara itu, Ezra, ahli kitab suci Taurat itu, berjalan di depan mereka. Di pintu gerbang air pancut, mereka maju terus lalu menaiki tangga kota Daud, di tanjakan tembok, melalui bahagian atas istana Daud, ke arah pintu gerbang air di sebelah timur. Kumpulan penyanyi kedua pula berarak ke kiri.
Aku bersama-sama sebahagian daripada umat berjalan mengikuti mereka di atas tembok, melalui bahagian atas menara ketuhar ke arah tembok lebar, juga bahagian atas pintu gerbang Efraim, pintu gerbang lama, pintu gerbang ikan, menara Hananiel, dan menara Mea ke arah pintu gerbang domba. Di pintu gerbang pengawalan, mereka berhenti. Kemudian kedua-dua kumpulan penyanyi yang mengucap syukur itu berdiri di dalam rumah Allah. Begitu juga aku, sebahagian daripada pegawai yang menyertaiku, para imam beserta nafiri, yaitu Eliakim, Maseya, Minyamin, Mika, Elioenai, Zakaria, dan Hananya, serta Maseya, Semaya, Eleazar, Uzi, Yohanan, Malkia, Elam, dan Ezer. Para penyanyi itu mengumandangkan nyanyian di bawah pimpinan Yizrahya. Pada hari itu, mereka mempersembahkan korban yang hebat-hebat. Mereka bersukaria karena Allah telah mengurniakan kepada mereka sukacita yang besar. Kaum perempuan dan anak-anak pun bersukaria sehingga keriangan di Yerusalem itu terdengar sampai jauh. Pada hari itu, beberapa orang diangkat untuk mengawasi bilik-bilik perbendaharaan, tempat menyimpan persembahan khusus, hasil pertama, dan persembahan 1/10. Maksudnya ialah supaya sumbangan yang menurut hukum Taurat menjadi bahagian para imam dan Bani Lewi dapat dikumpulkan dalam bilik-bilik itu dari ladang-ladang di setiap kota. Orang Yehuda memang bersukacita karena para imam dan Bani Lewi yang bertugas itu. Mereka berpegang teguh pada kewajiban terhadap Allah mereka dan tugas penyucian. Demikian juga para penyanyi dan para penjaga pintu gerbang, menurut perintah Daud dan Salomo anaknya. Pada zaman Daud dan Asaf dahulu, sudah ada pemimpin para penyanyi, juga nyanyian pujian dan ucapan syukur kepada Allah. Pada zaman Zerubabel dan zaman Nehemia, semua orang Israel memberikan sumbangan kepada para penyanyi dan penjaga pintu gerbang menurut keperluan tiap-tiap hari para penyanyi itu. Mereka memberikan persembahan suci kepada Bani Lewi, dan Bani Lewi mengasingkan sebahagian daripada persembahan suci itu untuk diberikan kepada Bani Harun. Nehemia bab 13. Pada hari itu, kitab Musa dibaca di hadapan umat yang mendengarkannya. Kemudian, didapati tertulis di dalamnya bahwa tiada Bani Amon atau Bani Moab yang boleh masuk menyertai jemaah Allah untuk selama-lamanya. Atas sebab dahulunya, mereka tidak menyambut orang Israel dengan roti dan air minum, tetapi mengupah Bileam untuk mengutuk orang Israel. Namun begitu, Allah kami mengubah kutukan itu untuk menjadi berkat. Apabila rakyat mendengar hukum Taurat itu, mereka memisahkan semua orang peranakan daripada kalangan orang Israel. Sebelum itu, Imam Eliasib yang ada hubungan kekeluargaan dengan Tobia dilantik untuk mengawasi bilik-bilik bait Allah kami. Disediakannya sebuah bilik yang besar untuk Tobia. Padahal bilik itu sebelumnya tempat penyimpanan bagi persembahan bahan makanan, kemenyan, segala wadah berserta persembahan 1/10 berupa gandum, air anggur, juga minyak yang ditetapkan bagi Bani Lewi, para penyanyi, serta penjaga pintu gerbang. Persembahan khusus bagi para imam pun ditempatkan di dalam bilik itu. Ketika semua itu terjadi, aku tidak ada di Yerusalem, karena pada tahun ke-32 pemerintahan Artasasta, Raja Babel, aku pergi menghadap raja. Setelah beberapa waktu, aku mohon izin daripada raja untuk kembali ke Yerusalem. Kemudian, barulah aku ketahui kemungkaran yang dilakukan Eliasib demi Tobia, yaitu menyediakan sebuah bilik baginya di laman luar rumah Allah. Aku menjadi sangat kesal lagi marah.
Lalu kuhumban keluar semua perabot rumah Tobia dari bilik itu. Kusuruh orang menyucikan bilik-bilik itu. Lalu kubawa kembali ke sana segala alat kelengkapan rumah Allah dengan persembahan bahan makanan dan kemenyan. Kuketahui pula bahwa sumbangan untuk Bani Lewi tidak diberikan, sehingga mereka serta para penyanyi yang seharusnya melaksanakan tugas mereka telah kembali ke ladang masing-masing. Maka berbantahlah aku dengan para pemimpin. Kataku, Mengapakah rumah Allah diabaikan? lalu kukumpulkan semua orang yang berkenaan itu dan kukembalikan ke tempat masing-masing. Setelah itu, semua orang Yehuda membawa lagi persembahan 1/10 berupa gandum, air anggur, dan minyak ke dalam perbendaharaan. Aku mengangkat bendahara untuk mengawasi perbendaharaan, yaitu Imam Selemia dan Zadok, ahli kitab suci Taurat itu, serta Pedaya, seorang Lewi, sedangkan Hanan anak Zakur, anak Matania, menjadi pembantu mereka, karena mereka itu dianggap sebagai boleh dipercayai, dan mereka bertugas mengurus pembahagian untuk saudara-saudara mereka. Ya Allahku, ingatlah aku karena hal ini. Janganlah hapuskan segala perbuatan baik yang telah kulakukan demi bait Allahku dan segala kewajiban di dalamnya. Pada waktu itu, kulihat di tanah Yehuda, beberapa orang mengirik di tempat pemerasan anggur mereka pada hari Sabat, sementara beberapa orang mengumpulkan berkas gandum dan memuatnya di atas keldai. Begitu juga air anggur, buah ara, dan pelbagai muatan. Semua itu dibawa mereka masuk ke Yerusalem pada hari Sabat. Aku memberikan amaran kepada mereka pada waktu mereka menjual semua bahan itu. Demikian jugalah orang Tirus yang tinggal di situ, membawa ikan dan segala jenis barang dagangan. Mereka menjualnya pada hari Sabat kepada Bani Yehuda, malahan di Yerusalem juga. Maka aku berbantah dengan para bangsawan Yehuda dan berkata kepada mereka, Hal mungkar apakah yang kamu lakukan ini? Kamu menajiskan hari Sabat. Bukankah begitu juga dibuat oleh nenek moyangmu, sehingga Allah kita mendatangkan segala malapetaka ini atas kita dan atas kota ini? Tetapi kamu mendatangkan murka yang lebih lagi atas Israel dengan menajiskan hari Sabat. apabila menjelang hari Sabat dan gelap mula berbayang pada pintu-pintu gerbang Yerusalem, aku memerintahkan agar pintu-pintu itu ditutup dan tidak dibuka sehingga berlalunya Sabat. Kemudian kutempatkan beberapa orang anak buahku di pintu-pintu gerbang, supaya jangan ada muatan yang masuk pada hari Sabat. Tetapi sekali atau dua kali, para pedagang dan penjual segala jenis barang dagangan bermalam di luar Yerusalem. Lalu aku mengingatkan mereka, kataku, Mengapa kamu bermalam di depan tembok? Kalau kamu berbuat begitu sekali lagi, aku akan mengambil tindakan terhadap kamu. Sejak masa itu, mereka tidak datang lagi pada hari Sabat. Kemudian kusuruh Bani Lewi menyucikan diri, lalu pergi menjaga pintu-pintu gerbang, supaya hari Sabat disucikan. Ya Allahku, ingatlah aku karena hal ini juga. Sayangilah aku menurut kasih abadimu yang berlimpah ruah. Pada waktu itu juga, kulihat beberapa orang Yahudi telah memperistri perempuan bangsa Asdod, Amon, dan Moab. Sesetengah anak mereka berbicara dalam bahasa Asdod. Mereka tidak boleh berbicara dalam bahasa Yehuda, hanya bahasa bangsa-bangsa tadi. Maka berbantahlah aku dengan mereka. Kukutuk mereka, kupukul beberapa orang daripada mereka, kucabut rambut mereka, dan kusuruh mereka bersumpah demi Allah. Kataku, Jangan berikan anak-anak perempuanmu kepada anak-anak lelaki mereka, dan jangan ambil anak-anak perempuan mereka untuk menjadi istri bagi anak-anak lelakimu atau bagi dirimu sendiri. Bukankah kerana hal itu Salomo Raja Israel telah berdosa?
padahal antara banyak bangsa tidak ada raja sepertinya. Dia dikasihi Allahnya, dan Allah mengangkatnya menjadi raja atas seluruh Israel. Namun demikian, dia terjerumus ke dalam dosa atas sebab para perempuan asing. Haruskah kami mendengar bahwa kamu juga melakukan segala kejahatan yang besar itu dan berbuat mungkar terhadap Allah kita dengan memperistri perempuan-perempuan asing? Salah seorang anak imam besar Yoyada, anak Eliasib, menjadi menantu Sanbalat, si Bani Horon itu. Lantas kuusir dia dari hadapanku. Ya Allahku, ingatlah mereka, karena mereka mencemari jawatan imam serta perjanjian tentang keimaman dan Bani Lewi. Demikianlah kusucikan mereka daripada semua yang asing, dan kutetapkan tugas-tugas para imam serta Bani Lewi dalam pekerjaan masing-masing. Kutetapkan juga cara penyediaan persembahan kayu api pada waktu-waktu tertentu, dan juga persembahan hasil-hasil pertama. Ya Allahku, ingatlah aku demi kesejahteraanku,